Pemergian Allahyarham Tun Rahah Muhammad Noah merupakan satu kehilangan besar kepada negara. Balu kepada Allahyarham Tun Abdul Razak Hussein itu disifatkan sumber kekuatan, keberanian dan inspirasi kepada seluruh rakyat Malaysia. Ketika hayatnya, Allahyarham banyak menabur jasa serta dikatakan antara generasi merdeka terakhir yang tidak ternilai sumbangannya kepada negara. Dan siang tadi jenazahnya selamat disemadikan pada istiadat pengebumian negara di lingkaran Makam Pahlawan di Masjid Negara. Hujan renyai mengiringi istiadat pengebumian jenazah pada jam 2.30 petang. Allahyarham yang juga ibu Perdana Menteri ke-6 Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak dikebumikan bersebelahan pusara kakaknya Tun Suhailah yang juga ibu kepada Menteri Luar Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin bersama isteri Puan Sri Nuraini Abdul Rahman, Raja Permaisuri Agong, Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandaria serta pemimpin kanan kerajaan turut hadir. Ia turut disaksikan orang ramai dari luar pagar Masjid Negara yang menanti sejak jam 12.30 tengah hari untuk memberi penghormatan terakhir kepada Allahyarham. Istiadat pengebumian negara itu bermula dengan solat jenazah diketuai Imam Besar Masjid Negara Ehsan Muhammad Husni. Wahai saudaraku Rahah binti Maimun, semoga Allah kurniakan kasihan belasnya kepadamu. Ketahuilah olehmu, segala nikmat dan kelazatan dunia telah hilang daripadamu. Kini kamu berada di sempadan akhirat, tinggal di sana hingga hari kiamat. Tunku Azizah kemudian berkenan memulakan upacara siraman air mawar ke pusara Allahyarham disusuli Tan Sri Muhyiddin serta keluarga Allahyarham. Istiadat kemudian berakhir dengan penyerahan jalur gemilang daripada wakil kerajaan kepada Datuk Seri Najib yang mewakili ahli keluarga. Terdahulu, jenazah dibawa dari kediaman rasminya di Jalan Eton di Ibu Negara dan tiba di Masjid Ar-Rahah Kampung Kerinci pada jam 7.50 pagi untuk dimandi dan dikafankan oleh petugas Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah diiringi Tengku Permaisuri Selangor, Tengku Permaisuri Nur Ashikin antara yang terawal tiba. Turut berangkat tiba Sultan Perak Sultan Nazrin Muizuddin Shah serta Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Abdul Taib Mahmud ditemani isteri Toh Puan Ragat Kurdi Taib. Orang ramai dibenarkan masuk secara berperingkat untuk menziarah mulai jam 9 pagi selepas mendaftar menggunakan aplikasi MySejahtera dan diambil suhu badan serta diberikan kad nombor giliran. Langkah itu bagi memastikan pematuhan prosedur operasi standard SOP seiring pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB. Selesai sahaja istiadat berkenaan, bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib menzahirkan penghargaan keluarganya kepada kerajaan. Penghormatan negara yang diberikan kepada Allahyarham Tun Rahah disifatkan sesuatu yang istimewa buat keluarganya. Atas nama diri saya dan keluarga, merakamkan ucapan terima kasih pada kerajaan di atas keputusan untuk menganugerahkan pengkebumian negara kepada bonda saya Tun Hajar Rahah. Ini sudah tentu merupakan satu penghormatan yang teristimewa dan saya percaya akan menjadi kenangan manis kepada keluarga Tun Hazak. Dalam pada itu, bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang mempunyai hubungan akrab dengan keluarga Allahyarham Tun Razak menyifatkan pemergian Tun Rahah satu kehilangan besar kepada negara. Antara yang terakhir lah. Jadi dia membantu Tun Razak semasa Tun Razak jadi Perdana Menteri. Tun Dr. Mahathir juga kelihatan tidak mampu menahan sebak dan mengalirkan air mata. Beliau yang ditemani isteri Tun Dr. Siti Hasmah Muhammad Ali dan anaknya Datuk Seri Mukhris adalah antara pemimpin negara dan kenalan yang hadir memberi penghormatan terakhir kepada Allahyarham.